Kekalahan calon Pakatan Harapan PH pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang semalam bukanlah penamat kepada gabungan parti dalam kerajaan perpaduan untuk menghadapi PRK seterusnya. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, parti-parti komponen akan terus berusaha dan berazam membawa kemenangan kepada calon kerajaan perpaduan dalam PRK akan datang. Kita terima itu keputusan rakyat dan kita terima hakikat bahawa sentimen dan isu telah dimainkan dengan kuat di sana dan kita tunggu apabila pilihan raya kecil di negeri nanti. Tetapi kita berazam di dalam parti-parti komponen kerajaan perpaduan bahawa kita akan terus berusaha. Dan ini bukan penghujung jalan dan jalan terakhir kepada pilihan raya kecil kepada mana-mana calon parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat UMNO bahagian Kota Melaka di Dewan Komuniti Teluk Mas pada Ahad. Perikatan Nasional PN mengekalkan status quo di Sungai Bakap selepas calonnya Abidin Ismail menang dengan majoriti 4,267 undi setelah menewaskan calon PH Dr. Johari Arifin. Terdahulu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga Timbalan Perdana Menteri ketika merasmikan mesyuarat UMNO bahagian Kota Melaka turut mengingatkan ahli UMNO agar melakukan perubahan dalam memenangi hati pengundi. Kita harus ingat, politik sekarang bukan politik pembangunan. Politik sekarang ada politik isu dan sentimen. Di samping kita meneruskan perkhidmatan itu, sentimen dan isu mesti kita santuni. Mesti kita berada di garisan harapan. Berapa ramai di kalangan kita apabila pemimpin-pemimpin utama diterjah dengan fitnah, diterjah dengan pelbagai-bagai tohmahan. Berapa ramai di kalangan kita yang menjawab atau mempertahankannya. Kita hanya pandai memviralkan pada kawan-kawan yang lain dan menyalahkan orang lain. Kenapa tak jawab? Kenapa tak jawab? Sedangkan dirinya tidak menjawab. Saudara, dalam situasi beginilah kita harus bangkit, kita harus sedar daripada sekarang.